Bismillahirrahmanirrahim. Cahaya ma'rifatullah, sifat-sifat Allah dan nama-namanya mempunyai pancaran di dalam jiwa orang-orang mukmin, di mana bersihlah imannya dari sebarang keraguan dan kekotoran. Sucilah hatinya dari sifat-sifat yang tidak baik. Tenanglah ruhnya dengan ma'rifatillah, dengan kenal Allah itu. Dan ia menjadi orang yang bersifat mukmin, beriman. Dalam arti kata yang sebenarnya, seluruh hidup dan matinya sebenarnya kerana Allah. Dia tidak akan menerima malaikat apa yang ditentukan oleh Allah. Tidak ada pilihan baginya malaikat apa yang dinyatakan dan diizinnya oleh Allah. Pancaran ma'rifatullah, kenal Allah itu tidak berlaku dengan ada ilmu sahaja. Banyak sekali orang-orang yang dianggap alim, banyak ilmunya, lidahnya sungguh-sungguh fasih berhujah dengan Al-Quran dan As-Sunnah, mempunyai kajian yang mendalam, tetapi hatinya terkunci, perasaannya keluh, jiwanya mati sebelum dia mati. Dia menjadi seperti kertas yang tidak menjadi gedung ilmu, tetapi dia tidak dapat melaksanakan ilmu, hanyalah untuk perdagangan, perniagaan, menjadikan semata-mata untuk mata pencarian, membeli dunia dengan agama dengan nilai yang murah sahaja. Menunjukkan bahawa mengenal Allah Subhanahu wa taala menjadi cahaya petunjuk kepada seseorang, menjadikan seseorang itu mendapat hidayah, mendapat petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Mengenal Allah itu ialah dengan mengenal Al-Asma'il Husna, nama-nama yang terbaik bagi Allah Subhanahu wa taala. Tiap-tiap nama itu kita faham maksudnya, faham maknanya, dan beriman kepada hakikatnya. Begitulah juga kita mempelajari sifat-sifat Allah Ta'ala, sifat-sifat yang disebut dalam Al-Quran dan hadis-hadis Nabi SAW. Kita faham sifat-sifat itu, percaya kepadanya, barulah kenal Allah membawa kepada iman, menjadikan seseorang itu mendapat hidayah, petunjuk daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada orang yang mengaji kitab sampai lebu kitab, berulang kali mengaji tentang usuluddin, tentang berkenaan dengan Allah Ta'ala, tetapi sekadar ilmu saja, sekadar pengetahuan saja. Ataupun mengaji tak faham, tahu sebut saja, makrifat lebat cakap, apa maksud dia tak tahu, apa tujuan tak tahu. Ini juga menjadi masalah. Di sinilah perbezaan yang disebut oleh Allah Ta'ala dalam surah Al-Hujurat. Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum wa in tuti'u Allah wa rasulahu la yalidkum min a'malikum syai'a inna Allah ghafurur rahim. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. Berkatalah orang-orang Arab Arabi, orang-orang Arab Badawi yang hidup di kawasan pendalaman, yang datang menemui Nabi SAW semata-mata tujuan untuk mendapat zakat, untuk mendapat sedekah, untuk mendapat duit, mendapat benda daripada Nabi.
bila Islam mendapat kemenangan, di mana mereka berkata kami telah beriman, Allah Ta'ala menurunkan wahyi kepada Nabi SAW, mendedahkan apa yang ada dalam hati mereka. Wahai Muhammad, katakan kepada mereka, kami hanyalah Islam, kami tak beriman. Islam saja pada zahirnya, tapi hatinya tidak beriman. Beritahu kepada mereka, jika sekiranya kamu sungguh-sungguh beriman, kamu mengerjakan amal yang saleh, Allah Ta'ala tidak mengurangkan pahala amal kamu sedikit pun. Sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dan Allah Ta'ala menegaskan orang beriman yang sebenar. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Sesungguhnya orang-orang yang beriman kepada Allah dan Rasulnya, yang sungguh-sungguh beriman, ialah mereka yang percaya beriman kepada Allah dan Rasul. Kemudian mereka tidak ragu sedikit pun, tidak ada syak sedikit pun. Apa yang dinyatakan oleh Allah, yang disampaikan oleh Rasulullah SAW adalah benar. Sama ada nampak tak nampak ke, lambat lagi ke dekat ke, tetap benar. Tetap benar, percaya. Kemudian mereka tidak ragu sedikit pun. Bukan sekadar itu, wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Dan mereka itu berjihad dengan harta benda dan jiwa raga mereka perjalanan Allah. Ulaika humus sadiqun. Mereka itulah orang-orang yang benar. Berjihad dengan makna bersungguh. Perkataan jihad dalam bahasa Arab, dia perkataan al-jahdu dan al-juhdu. Al-jahdu dengan makna menghadapi kesusahan dan kepayahan. Al-juhdu dengan makna sanggup mengerahkan, mengembelengkan segala tenaga nikmat yang Tuhan beri kepada kita. Nikmat harta benda, nikmat tubuh badan, nikmat masa muda, nikmat masa lapang, nikmat yang ada pada kita, nikmat kenderaan, nikmat makanan. Segala nikmat itu adalah untuk digunakan bagi menegakkan agama Allah, meninggikan agama Allah, kemudian menghadapi kepayahan, menghadapi kesulitan, di mana Allah Ta'ala jadikan agama Allah ini penuh dengan ujian. Akan diuji oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, bukan saja berdepan dengan syaitan yang ada dalam hati kita, yang membisik kita dengan bisikan yang bukan-bukan, yang boleh meragukan kepada Islam. Kita lawan bisikan yang ada dalam diri kita, dalam masa yang sama berdepan dengan syaitan-syaitan yang ada di luar, yang kita nampak, yang menentang syariat Allah, yang melawan ajaran Allah, yang menentang hukum Allah. Sama ada dengan cakap, dengan duit, dengan apa sahaja, untuk meragukan orang kepada hukum Allah. Sanggup menghadapi mereka ini, walaupun mereka ini zalim, mereka ini kafir, mereka melampaui batas, mereka apa saja yang menghalang perjalanan untuk menegakkan agama Allah, kita sanggup berdepan dan menghadapinya. Inilah dia iman yang sebenar, yang mengaji nama Tuhan, mengaji sifat Tuhan, bila menyedari Allah Ta'ala saja Tuhan, tidak ada Tuhan yang lain daripada Allah. Maka kita menolak kekuasaan yang lain yang bercanggah dengan kekuasaan Allah Ta'ala, hukum yang lain yang bercanggah dengan hukum Allah Ta'ala. Takut tak boleh rezeki, percaya Allah Ta'ala yang beri rezeki. Takut mati, Allah Ta'ala yang menentukan ajal bila-bila nak mati. Takut apa saja, semuanya berada di bawah kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bukan sahaja harta benda, termasuklah kuasa pemerintahan. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha
wa tudillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Katakanlah, ya Allah, ya Tuhanku yang memiliki kerajaan. Semua kerajaan yang ada di alam dunia ini di bawah kuasa-Mu, wahai Tuhan. Engkau boleh cabut bila-bila masa saja. Engkau boleh beri bila-bila masa sahaja. Engkau boleh muliakan bila-bila masa sahaja. Engkau boleh hinakan bila-bila masa sahaja. Di dalam kuasa Engkau sahajalah kebaikan, wahai Tuhan. Engkau maha berkuasa di atas tiap-tiap sesuatu. Dalam satu hadis, sabda Nabi SAW, Inna Allah qasama bainakum arzaqakum kama qasama bainakum arzaqakum akhlaqukum. Inna Allah a'ta dunya liman yuhib wa man la yuhib, wa la yu'ti ad-dina illa liman ahab, wa man a'tahu Allahu ad-dina faqad ahab. Wahai manusia, Allah Ta'ala membahagikan rezeki kamu, kehidupan kamu, dunia kamu, pangkat ke apa saja, sebagaimana Dia membahagikan perangai kamu. Allah Ta'ala beri dunia kepada semua. Kepada orang yang baik, orang yang jahat, Tuhan beri belaka dunia. Bukan sahaja kepada Nabi-Nabi, Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam, termasuk kepada Fir'aun, Namrud, dan orang-orang yang sepertinya. Allah Ta'ala beri harta, bukan sahaja kepada Abdurrahman bin Auf, Uthman bin Affan, Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhum, dan lain-lain lagi. Allah Ta'ala juga beri harta kepada Qarun dan orang-orang yang sepertinya. Jangan kita terkeliru kalau orang tu Tuhan tak terima, mati selalulah, buat jahat-jahat. Tidak. Allah Ta'ala tunjuk beri semua supaya kita tengok mana baik, mana jahat, mana baik, mana jahat, mana ikut hukum Allah, mana yang tak ikut hukum Allah Ta'ala. Kita tengok belaka. Dan kita kena faham betul-betul bahawa ini adalah ujian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia sampai ke hari akhirat. Akan dihisap sejauh mana pegangan kita. Jadi orang yang ada ma'rifah, yang kenal Allah Ta'ala, yang mengaji nama Allah Ta'ala, yang mengaji sifat Allah Ta'ala, diberi hidayah oleh Allah Ta'ala, diberi petunjuk oleh Allah Ta'ala. Dia nampak yang baik tu baik, dia ikut. Yang tak baik tu tak baik, maka dia tak ikut. Orang yang tak dapat hidayah, mengaji macam mana pun, belajar macam mana pun, dia tak dapat hidayah. Jadi jahat situlah juga. Jadi perangai uduh situlah juga. Walaupun dia tahu, dia reti, dia berasa agama di atas dunia ni dah dia apa, mati lambat lagi. Tuhan jadikan dia galik, mati dalam keadaan jahat. Na'udzubillahi min dzalik. Amat ditakuti orang-orang yang mempelajari tentang akidah sama seperti kertas yang dibacanya saja, atau hanyalah sekadar untuk maklumat dan menjadi hujah perbualan. Dia tidak malukan Allah kalau dia berdosa. Dia tidak merintih di atas dosa itu, dan tidak membuat perhitungan dirinya di hadapan Allah, tetapi meletakkan kepentingan dirinya melebihi kepentingan agama Allah dan kewajipannya sebagai abdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga Allah melimpahkan kita dengan hidayah dan menjadikan ilmu kita cahaya di dunia dan di akhirat kelak. Orang yang sangat kita takut jadi macam dia ialah orang yang mempelajari akidah sekadar baca di kertas saja. Baca di kertas saja, tak jelera dalam hati dia, sekadar maklumat, sekadar sedap wak cakap, sedap wak sarah saja. Dia tidak mendapat cahaya petunjuk daripada Allah. Dia merasakan dia molek sakmo, bagus sakmo, sempurna sakmo. Bila berdosa, berasa macam tak berdosa, macam tak salah, tak ada apa-apa. Dia tangguh-tangguhkan. Berbeza dengan apa yang diajar oleh Nabi SAW. Walaupun Nabi ini bersifat dengan maksum, tak berdosa, Nabi beristighfar. Satu riwayat mengatakan 70 kali beristighfar. Satu riwayat mengatakan 100 kali beristighfar. Nabi yang tak berdosa, yang Tuhan dan masuk syurga, menangis takut pada Allah Ta'ala, beristighfar.
Mereka yang tak dapat hidayah ni berasa molek, berasa bagus. Aku reti dah, aku pandai dah. Dah apa ada fikir banyak, buat umrah cak kali, pergi haji cak kali, derma ni. Dalam masa yang sama tak menyesal di atas dosa yang dia buat, tidak merintih di atas dosa yang dia buat. Kita kena sedar Allah Ta'ala tidak mengampunkan dosa, melainkan istighfar dengan bersyarat, istighfar dengan nasuhah, dengan ikhlas, dengan sungguh-sungguh berazam tak mau buat dosa itu dan menyesal di atas perbuatannya. Orang yang tak rasa apa dalam diri dia, tak rasa berdosa pun, sikit saja, sikit saja, tak apa. Ini ialah mereka yang tak dapat cahaya petunjuk. Walaupun dia mengaji agama, dia belajar agama, samalah dengan golongan ahli kitab yang disebut dalam Quran, samalah dengan golongan ulama usul, ulama-ulama yang jahat yang disebut di dalam kitab-kitab yang dikarang oleh para ulama kita. Wallahu a'lam.